5 gunung yang paling tinggi di Malaysia. Hari ni jom kita tengok top 5 gunung yang paling tinggi di Malaysia, guys. Di tempat yang kelima adalah Gunung Mulu yang berada di Sarawak. Gunung Mulu mempunyai ketinggian setinggi 7,795 kaki. Di tempat yang keempat, gunung ini juga berada di Sarawak. Ini adalah Gunung Murud yang mempunyai ketinggian setinggi 7,946 kaki. Kita dah pergi ke top 3 dan kesemua gunung yang berada di top 3 berada di Sabah. Di tempat yang ketiga adalah Gunung Tambu Yukon yang mempunyai ketinggian 8,462 kaki, berada di Sabah ya guys. Di tempat yang kedua, gunung yang paling tinggi di Malaysia adalah Gunung Terus Madi. Gunung Terus Madi mempunyai ketinggian setinggi 8,668 kaki. Dan di tempat yang pertama, ini adalah gunung yang bukan sahaja tertinggi di Malaysia, bahkan yang paling tinggi di Asia Tenggara. Ini adalah Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu mempunyai ketinggian setinggi 13,438 kaki. Kalau korang suka video seperti ini, jangan lupa follow saya, Oktoman Fazil, dan jumpa lagi dengan video yang seterusnya.